Okay, so ini projek power monitor. So dekat sini ada graf, ada 3 graf, iaitu untuk current 1, current 2 dan current 3. So dekat sini ada 4 button untuk kawal relay. So boardnya kat sini. So bila kita on, so kipas pun dah on, load pun dah on. So kita boleh dapat bacaan 0.17, power 4.1.43. So bacaan dia ada offset sikit dalam 0.1, 0.2. Nah, bacaan dia 0.18, 0.7. So kalau nak off balik, sekarang akan jadi kosong. Alright.